Sekarang kita nak sambung pasal cerita siris dari tadi semalam. Okey, saya ulang balik. Kita ada siris. Dia panggil siris lah. Okey, dalam siris ni dia ada Lyman, Balma, Salin ni, Salin. Ikut saya Salin. Balma, Bastion, Bracket, and Fun. Ada lima series. Ada lima series. Okay, untuk Lyman. Okay, semalam saya bagi tahu kita nak ingat Lyman. Beli. Pasu, Bastion, Bracket, Bunga, Pink. Okay. So series ni, kalau dia kata Lyman series, maksudnya ground state dia, ground state dia N sama dengan 1. Kalau Balma series N sama dengan 2. Bastion ground state dia 3. Bracket ground state dia 4. Funny ground state dia 5. Okey, ada apa-apa nak tanya? Okey. So dia ada satu lagi keyword iaitu region, kawasan dia berlaku ni. Okey, series Lyman ni dia berlaku di kawasan ultraviolet yang ada UV. Ultraviolet. Balma dia berlaku di kawasan visible. Okey, manakala ketiga-tiga yang bawah ni dia berlaku di kita panggil infrared. Infrared. Benda yang ada infrared tu dia boleh berlaku. Dia ada series Bastion, Bracket and Fun. Okay, sampai kat situ ada apa-apa nak tanya saya? Maksudnya kalau soalan tu tak bagi tahu Lyman, Balma ni, tapi dia bagi tahu the transition occur in ultraviolet region. So automatic you should know that the transition occur at the Lyman series, which n equal to 1. Ada juga dia bagi tahu tentang region. Dia tak bagi tahu data ni. Tapi automatic kita sepatutnya tahu. Okey, ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Okey, next kita pergi kepada soalan. Okey, soalan tanya. Explain the difference between the Lyman and Balma series. Okey, kalau dapat soalan ni cikgu pesan buat apa? Buat jadual. Hah? Buat table. Buat apa? Buat apa? Buat jadual. Buat jadual. Pandai. Buat jadual. Kelas ni dia kena suara nyaring sikit. Macam di alam mimpi. Balma. Okay, Lyman. Okay, kalau Lyman, so kita boleh katakan apa dia? Perbezaan dia. Form Salin. Nanti ADM ni saya pilih salah seorang. Tunjuk kat depan. When electron transit. Transit, adanya transition. Adanya transition from higher energy level to n equal to 1. Dia transit daripada
higher energy level ke N equal to 1. So same goes to this one. But this one form when electron transit from higher energy level to N equal to berapa? Equals to 2. To N equal to? 2. 2. 2. Okay, good. Okay, next. Okay, the second one. Occur in ultraviolet region. Okay, this one occurs in visible region. Okay. Dah, ada apa-apa nak tanya saya? Mana korang semua? No question? No, madam. Okay. Ada, boleh kita teruskan. Okay, carikan satu kertas. Okay, saya nak masuk part seterusnya. Satu kertas. Bahagikan kepada dua bahagian. Bahagikan kepada dua bahagian sama besar. Okay. Sebenarnya nota kuliah tu tak perlu print pun. Saya dah keluarkan. Ni masa saya ajar ni saya dah keluarkan benda yang penting-penting. Sibuk nak print. Pas print-print tak guna. Madam. Okay. Ya. Yeah. Nak tengok soalan 2B tadi boleh tak habis salin? Tak dengar lah. Kenapa awak punya mic ni slow-slow lah? Nak tengok soalan 2B tadi. Tengok soalan 2B tadi kenapa? Tak sempat salin ke apa? Tak sempat salin. Tak sempat salin tu kenapa? Sebab tadi buat yang sebelum ni punya nota. Buat apa? Tadi kan madam ada bersuruh salin nota kan. So saya snap. Lepas tu saya salin yang tu. Lepas tu tak sempat nak salin yang ni. Nota ke yang mana yang nak salin ni? Ini ke nota? Yang ni. Atas. Okay. Sekarang ni ada dua bahagian. Okay, ni dah salin Nofahana. Garis ni dah salin. Dah. Okey. Kolom yang pertama ialah equation. Tajuk dia. Equation. Okey, kolom yang kedua remark. Aidil Haikal. Oh, Aidil. Ya, saya madam. Dah salin? Tengah salin. Tengah hafal? Tengah salin. Aku nak keluarkan kertas. Eh, tak. Saya tukar kertas besar sikit, madam. Lepas tu, tak boleh ada apa? Tadi saya tulis kat kertas tepi nota tu. Arif Hakim. Ya, saya. Dah salin belum? Sudah. Tengah salin ni. Dah? Cuba buka sikit kamera nak tengok garis tu salin.
Kamera saya siap. Tunjuk tu je, saya tak nak tengok. Ni, nak tengok kertas je. Oh, wah, cantiknya tulisan. Okay, done. Okay. Equation. Okay, ada 6 equation. Okay, dalam chapter ini, ada 6 equation. Dia lebih kepada pengiraan. Okay, untuk chapter ini, equation dapat 1 markah. Disebabkan dia tak bagi masa exam. So equation you akan dapat 1 mark. Okay. So yang pertama En equal to negative Rh over N squared. Okay. Itu yang pertama. Okay. So notakan dia kat sini, bila masa kita nak guna rumus ini. So masalah student, biasanya dia tak tahu nak pilih equation. Okay, so saya bagi tahu kat sini, kita tulis nota bila masa kita nak guna rumus ni. Okay, use, so you tulis use to calculate energy at specific level. Specific level. Level tu contohnya example N sama dengan 2. Pada N sama dengan 2, berapa dia punya energy. Yang inilah yang kita relate dengan Bohr atomic model nombor 2. The energy is quantized. The energy of electron is quantized. Okay, kita remark jugalah. The energy of electron is quantized. Dia ada energy dia sendiri. Okay, dalam Bohr atomic model. Okay, so apa yang dimaksudkan N ni? N tu ialah specific level dia. Okay, so kalau dia kata N sama dengan 2, ini contoh contoh. Kalau dia kata N sama dengan 2, maksudnya kita akan letak 2 kat sini. 2 kuasa 2. Okay, yang ini nama dia Rydberg. Rydberg constant. Okay, kalau E ni apa maksud dia? E, awak belajar fizik. E buat energy. Energy. Okay. But this one dia E at specific level 2. Ni bukan yang you kena darab dengan 2. Ini E pada level 2, letaklah 2 kat sini. Dia pick tu. Okay. So yang ketiga, nota yang ketiga RH. Okay, RH ni dia constant. Dia constant. Dia adalah constant. Sekejap, saya cari constant ni. Okay. Constant ni saya ada bagi Saya dah bagi dekat Google Classroom. So kalau boleh, constant ni boleh print lah. Yang ni saya galakkan awak print. Okay, cuba tengok. Rydberg constant. Okay, Rydberg constant ni dia dah bagi dekat sini. There are two value for the Rydberg constant.
1.097 times 10 power of 7 per meter, or 2.18 times 10 power of negative 18 joule. Okay, so which Rydberg constant we use to calculate E? Yang mana satu kita akan guna? Kita nak guna yang atas atau yang bawah ni? Is it down? Is it joule? Kita akan guna yang joule sebab dia tenaga kan, 2.18, tulis juga yang ni, 2.18 darab 10 negatif 18 joule. Okay, so kita akan guna 2.18. Jangan ambil yang per meter sebab kita nak kira tenaga. Okay, so now we go to equation number 2. Okay, dan nombor 1 kita pergi nombor 2. Okay, untuk nombor 2, okay, equation nombor 2 ialah delta E equal to HV. HV. Okay. Apa beza E dengan delta E? Apa beza E dengan delta E, Alia? Alia Masara? Ya, madam. Ya, apa beza E dengan delta E? Delta stand for what? Segitiga tu. Dah belajar dalam matematik apa semua, delta fizik ada. Delta apa maksud dia? Sudah. Idea nak bantu? Rate of change, madam. Apa dia yang? Differences. Yes, Fahmi. Idea saya tak dengar cakap apa. Okay, yes, good. This is the change of energy. The change of energy. Change of energy. This one, energy at specific level. Pada level tersebut je, berapa tenaga dia di tingkat 2. Itu tenaga di tingkat 2. Yang ini berapa tenaga dia bila dia dari tingkat 3 ke tingkat 2. That is energy change. Dari tingkat 3 ke tingkat 2. Contoh, kalau yang ini tenaga dia pada tingkat 2 sahaja. Nampak beza kat situ? Nampak tak beza tu? Kalau nampak change lah. Maksudnya daripada mana ke mana, ada berapa perubahan haba dia. Okay, kalau E sahaja, maksudnya pada spesifik. Pada spesifik. Okay, so next kita ada V. V ni apa? Frequency. Frequency. Okay, H nama dia Planck constant. Salah aja tu. Ada C. Sekejap. Salah aja. Planck constant. Planck constant. Plan constant. Okay, bila masa nak guna ni? Okay, it use to calculate the change of energy when frequency is given, or
vice versa atau terbaliklah. Dia mesti ada change of energy dengan frequency. Kalau dia tanya frequency, mesti bagi change of energy. Ataupun kalau dia nak tanya change of energy, frequency diberi. Itu yang dimaksudkan vice versa. Okay. Planck constant, H. H ni ialah Planck constant. Okay. Planck constant dia diberi juga dalam exam. Nilai je lah dia bagi. Ni. Planck constant sama dengan 6.6256 darab 10 negatif 34 joule second. Tapi biasanya kita akan guna 6.63 darab 10 kuasa negatif 34 joule second. Kita guna 3 signifikan, 6.63. Kalau kamu tak ingat, kamu tengoklah dia punya least constant tu. Okay. V, apa unit untuk V? Frequency, apa unit dia? Hertz. Hertz. Atau boleh juga guna per second. Per second. Okay. Next. Habis yang kedua. Kita pergi yang ketiga. Amirul Hakim. Alhamdulillah masuk juga kelas. Okay. Nombor tiga. Nombor tiga. Kita akan ada rumus delta E yang ketiga equal to hc over lambda. Hc over lambda. Okay, ini kita panggil apa lambda ni? Refer to apa nama dia? Lambda wavelength. Wavelength. Okay, good. Okay. C speed of light. H tadi samalah Planck constant. Okay, so it use, bila masa nak guna ni, use to calculate the change of energy. Sama juga change of energy. Tapi bila masa nak guna yang ni? When wavelength. Bila kita ada data, wavelength is given. Or vice versa. Terbaliknya. Okay, so yang ini change of energy dengan wavelength. Yang ini change of energy dengan frequency. Okay, speed of light. C sama dengan 3.0 times 10 power of 8 meter per second. Berapa meter dalam satu saat? That is speed of light. Okay, equation number 4. Equation number 4. Question number 4 is lambda wavelength equal to C over V. Okay, it use to calculate wavelength when frequency is given atau sebaliknya. Wavelength dengan frequency. Kita akan guna yang ni. Okay, next. Yang ni tak ada apa yang ni. Okay. Okay, cuma yang ni ada satu nota yang kamu kena ingat. Bila dia ada wavelength, so
biasanya soalan akan bagi dalam unit nanometer. Nanometer. So you kena ingat convention unit meter kepada nanometer. So meter kepada nanometer, nanometer kepada meter. So meter kepada nanometer you kena darab 10 kuasa 9. Nanometer ke meter darab 10 negatif 9. Ha, ni kena hafal lah. Okay. Yang ini kena ingat. Okay, next kita pergi equation number 5. Okay, untuk number 5 kita ada delta E juga. Okay, delta E equal to RH 1 over N inertial squared minus 1 over final squared. Okay. Bila masa nak guna yang ini? Okay. Ini N inertial. Ini N final. Okay. Use to calculate. To calculate. Delta E, change of energy. When the transition is given. Bila data transition diberitahu. Daripada mana ke mana. Okay, ataupun vice versa. Samalah kaedah dia. Transition ni daripada mana ke mana. Okay. Change of energy and transition. That is the correlation. Okay, tulis nota sikit lah. Takut tak tahu pula transition tu apa. Transition ni from where to where. Okay. So, kita ada RH. So, RH sini still lagi 2.18 darab 10 kuasa negatif 18 joule. Sebab kita kira delta E. Okay, now kita pergi the last one, number 6. So, ada 6 semua yang kamu kena hafal. Okay, the last one is 1 over lambda equal to RH 1 over N1. N1. 1 eh, bukan inertial. Squared minus 1 over N2 squared. Okay. N1 less than N2. Mesti lebih kecil daripada N2. Okay. Untuk yang ini, nombor 6, markah akan diberi start daripada depan ni sampailah hujung ni. N1 less than N2. So, kalau kamu tak tulis yang ini, kosong markah. Saya dah pesan tu. Kena tulis N1 less than N2. Okay, use to calculate the wavelength when the transition is given or vice versa. Okay, so kita ada dua RH kat sini. Yang ini RH, yang bawah ni pun RH. Okay, nampak sama tapi tak serupa. This one RH for energy. So yang ini yang kita nak guna RH yang kedua tu. 1.097 times 10 RH eh. RH equal to 1.097 times 10 power of 7 meter.
Yes, ada apa-apa nak tanya? So kita habis 6 equation. Ini je nota yang penting. Okay, sebelum saya masuk pengiraan. Balqis Azman. Oh, Balqis. Ya, Cik tunjuk kat saya sikit. Mana awak punya nota? Oh, jauh sikit, jauh sikit. Okay, good. Okay, so kalau rajin, okay dah. Dah, thank you. Kalau rajin, bolehlah buat cantik-cantik notes tu. Okay. Madam, nombor 4 tu, V dia memang kecil lah. Ya, yeah, saya nombor 4. Kenapa? V dia kecil lah. V dia kecil yang? V dia tu sepatutnya italic macam ni. Macam tu. Sepatutnya lah. Okay. Mesti nampak macam bentuk V, tak ada masalah. Okay. Okay, saya bagi, saya kecikkan. Kita tengok boleh masuk tak satu page. Nampak? Tak nampak satu page ni. Yang ni je yang boleh nampak. Yang inilah paling satu page. Okay, boleh snapshot lah yang mana-mana dulu. Separuh-separuh ke yang tak sempat salin tu. Screenshot dulu yang ni. Satu, dah. Patutnya sempat lah, saya menulis pun lambat. Nombor 6. Okay, so sekarang. Okay, ini part yang pertama. Nota yang pertama yang paling penting. Okay, now saya nak ajar kamu baca mass ni line spectrum. Line spectrum. Boleh ikut saya? Okay, sekarang saya nak ajar line spectrum. Ni dah yang simpan betul-betul. Okay, line spectrum. Malam kita dah belajar line spectrum. Terhasil bila ada elektron dia drop. Dia drop daripada mana ke mana, dia akan hasilkan line. Line tu dia akan diinterpret dalam bentuk spektrum ni. Okay. So kalau kamu perhatikan line spektrum yang diberi dalam soalan. Okay. Dia ada jarak yang berbeza-beza. Dia ada jarak yang berbeza-beza. Okey. Yang paling depan ni jauh. Lepas tu dekat. Okey. Tapi dia boleh juga sebaliknya. Dekat-dekat-dekat jauh. Boleh juga. Okey. So apa yang kita nak interpret daripada line spectrum ni? Line spectrum. Saya kena ajar ni dulu sebab nanti you nak belajar kira. Okey. Pertama, you mesti determine the first line. First line. Cikgu, senang dia duduk depan. Tak, dia tak semestinya duduk depan. Sometimes dia terbalikkan. Dia mirror image benda ni. So, you kena hati-hati. So, macam mana nak kenal first line? First line, the far apart. Line from next line. Garis yang paling jauh daripada garis yang seterusnya. Itu adalah first line. Itu adalah first line. Okay. Yang kedua. Zul ada tak Zul hari ni? Ada, Miss. Hasrat. Ada, Miss, ada. Tu ke Hasrat? Tak ada. Ada. Okay. So yang kedua saya nak ajar. Saya nak ajar first line ni dia adalah longest wavelength.
wavelength. Yang first line ni dia adalah longest wavelength. So kalau kita baca daripada depan ni, daripada depan ke belakang ni, okay, dia baca yang ini. So kamu akan dapati wavelength dia makin berkurang, frekuensi bertambah, delta E bertambah. Tu sifir dia. Frekuensi dia makin wavelength dia makin kecil, tapi dua benda ni akan bertambah. Frekuensi dengan change of energy akan bertambah. Makin dia ke belakang ni, okay, yang ini tinggi rendah, wavelength dia makin kecil, frekuensi bertambah, delta E bertambah. Okay, this one is based on equation. Okay, kalau you tengok, ini ke macam mana saya dapat ni? Kita ada equation. So, lambda sama dengan C over V. Tadi kita dah belajar. So, kalau C dia kurang, V dia akan bertambah. Okay, yang ini pula berdasarkan delta E sama dengan HV. So, kalau V dia bertambah, delta E pun bertambah. Yang ini secara matematik. Secara matematik. Dapat eh yang ni? Ada nak tanya saya? Sebab soalan Aizan dia tanya benda ni je. Okay, next saya nak ajar baca benda ni. Ajar baca benda ni pula. Okey, contoh. Contoh. Okey, kalau kamu ada line spectrum, dia kata Balmer series. Balmer series. Let's say dia kata Balmer. Okey. Balmer series, ground state dia berapa? Dua. Ground state dia berapa? Dua. Dua. Okay. Dua. Okay. So bila dua, jangan marah saya. Ini first line. Ini first line. Okay. So first line. Okay. Tips dia. Macam mana nak determine? Transition. Okay. Line ni dia terhasil sebab dia jatuh. Kita dah belajar kan? Sebab dia jatuh dari tingkat atas ke ground state. So dekat bawah ni, ini cara saya eh. Letak dua, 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 dua. So dia semua jatuh kedua. Okay. So kalau dia jatuh yang pertama ni, takkan dia jatuh daripada satu kedua. Dia mesti satu tingkat lebih atas. So garis pertama dia jatuh daripada N sama dengan 3. Ini 4, 5, 6. Itu cara dia. So orang, kalau orang tanya, what is the transition to produce the second line? So, the second line is from N equal to 4 to N equal to 2. Okay, ada apa-apa nak tanya? From N equal to 4 to N equal to 2. Okay, kalau dia kata fan series. Okay, ni fan series pula. Okay, kalau saya kata fan series. Okay, kalau fan series, ground state dia berapa? Lima. Fan series. Ground state dia, Arif? Lima. Berapa? Lima. Lima, okay. So, tak cara dia tulis 5 semua kat bawah. Okey, mana paling depan? Mana garis pertama? Yang sebelah kiri atau yang sebelah kanan?
yang kanan. So yang 5 ni maksudnya dia jatuh 6 ke 5. Ini garis pertama. Ini first sebab saya lukis ini paling jauh. 6, 7, 8, 9. So garis pertama sebab dia jatuh daripada 6 ke 5. Garis kedua dia jatuh dari 7 ke 5. Garis ketiga dia terhasil bila elektron tu jatuh daripada level 8 ke level 5. Garis keseterusnya ni jatuh daripada N sama dengan 9 ke N sama dengan 5. Siapa tak faham? Siapa tak faham? So, Miss? Kita tengok ini pasir tahun lepas. SK015-2019-2020. Okey, soalan exam yang dia keluar tahun lepas, dia keluar mass line spectrum. Line spectrum. Sebab tu saya tanya ni, siapa tak faham saya ajar lagi. Yes. Ya. Yeah. Justin. So the first line will always be the furthest apart from the others, right? Saya tak dengar dalam Justin. Ada. The first line. Okay, the first line, yes. Is the first line always the furthest? Yes. Always the far apart from the next line. Paling jauh. Okay, lagi? Okay. Miss. Dan. Okay, kalau dan, kita pergi seterusnya Izzati. Boleh ulang balik tak yang numbering tu? 6, 9, 8, 7 tu. Boleh ulang balik tak? Dengar. Saya tulislah. Miss. Minta ulang balik. Ulang balik yang tu, numbering untuk warna dengan found ni semua. Okey. Okay. Ulang balik yang ni. Okey. Sekarang saya suruh ulang balik. Farah. Okey, kalau saya kata bracket. Series. Macam salah eja je. Bracket series N sama dengan berapa? 4. Eh, saya salah eja ni. Eja bracket macam ni lah tadi. B, A, B. T dapat T. Okay, ada N sama dengan 4. Okay, 4 tu saya nak tulis kat mana? Saya tulis kat mana Syabil? Syabil? Bawah. Empat tu saya nak tulis kat mana? Dekat bawah. Empat, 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 empat. Azmil, mana first line saya? Kanan ke kiri? First line saya Azmil. Kiri. Kiri. Azmil? Kiri, first line kiri. Saya dari kanan atau kiri? Kiri, kiri. Kiri. Okay, this is first line. So, untuk first line, Ilham Sofia. First line, the transition from? Dia jatuh daripada mana kalau first line ni? Ilham? Yang first line ni. Dia jatuh daripada mana? 5. Daripada mana? Ilham Sofia. Ya saya. N sama dengan 5. So dia jatuh 5 ke 4. Izzati dah faham belum? Kenapa dia jatuh daripada 5? Oh, Izzati. Ya, yeah, Miss. Dah faham belum?
Kenapa dia jatuh? So next line ni jatuh daripada mana? Dari 5. Daripada 5 juga? 6. Dari 6. 6. 7. 8. So next line ni datangnya daripada 6 jatuh ke 4. So kalau kita tengok energy diagram, so ground state dia N sama dengan 4. 5. 6. 7. First line ni dia jatuh daripada 5 ke 4. Second line dia jatuh daripada 6 ke 4. Third line daripada 7 ke 4 dan seterusnya 8 ke 4. Ha. Dia tak adalah bagi banyak, dia akan bagi beberapa line. Ha, dia jatuh ni, elektron tadi dah naik tingkat tinggi, jatuh mesti daripada tingkat tinggi, takkan jatuh daripada bawah naik ke atas. So, kita tahu rumah kita dekat nombor 4. So garis yang pertama, maksudnya yang pertama elektron tu jatuh daripada 5 ke 4. Yang kedua elektron tu jatuh daripada 6 ke 4. Maka terhasillah yang kedua. Sebelum dia jatuh tu dia mesti naik dulu. Itu Bohr atomic model kata. Sebelum energy supply dia absorb energy. Dia naik ke 5. Bila dia naik ke 5, unstable, dia fall back to 4, N equal to 5. Emit the energy. Okay, ada apa-apa nak tanya lagi? Dah faham dah? Okay, sebab saya nak pergi contoh soalan. Okay, contoh soalan. Okay, contoh soalan kita ialah soalan nombor 3. Miss, Abdul Azim Reza. Ya Abdul Azim. Yes, raise your hand. Why? Ini tandas. Memang satu-satu je kena. Ya Azim, kuat kot sikit. Bapak apa suara slow-slow belakang ni? Memang satu-satu je kena naik. Macam 5, 6, 7, 8 tak 5, 8, 9, 11 tu. Kejap eh, ke saya sebab saya slowkan sound speaker. Kejap saya tengok. Jadi slow. Kejap. Maaf pula. Jadi slow dah kok. Tak dengar dia meroyak. Dia kalut kok. Akan lagi go. Tak boleh buat apa dah. Okey. Mana tak dihindar dah. Tulis lah. Tak dengar, tak tahu lah tekek ke apa ni. Petik. Tak tahu benda satu dah. Hilir. Dengar je lah saya cerita. Nak tekek komputer tak reti dah panik. Okey. Kejap Azim. Mung tulis lah. Azim kau. Okey. Tengok contoh soalan. Memang kena naik satu je ke? Okey, memanglah naik satu dulu. 5, 6, 7, 8. Yes, betul. Kalau dia dekat Balmer series, dia akan jadi 3, 4, 5, 6. Kalau dia Lyman series, dia daripada 2, 3, 4, 5. Macam tu. Betul Azim. Okay, now kita pergi nombor 3. Okay, tengok soalan dia. The lines in the Balmer. Okay, jelas lagi nyata. Dia dah bagi tahu in Balmer. Series in is shown below. Okay, so line ni dia bagi dalam bentuk warna. Line yang pertama ni warna dia merah. Yang ini cyan ni, blue, violet.
Okay, state the transition of electron that produce the blue line, blue line and red line. Okay, soalan saya yang pertama. Mana garis yang pertama? Warna apa yang garis pertama, anak-anak? Red. Garis pertama blue. Okay, this is the first line, red. Ni first line. So, itu apa tu? Step yang pertama, kena determine first line. Okay, red is the first line. Okay, so kita tahu dia balmer. So, letak dulu nombor 2 kat bawah ni. 2, 2, 2. Okay, so garis pertama 2 dia jatuh daripada mana? 3. Apa? 3. 4, 5, 6. So, blue line. Blue line. So, blue line daripada mana? State the transition. Nak royak ke apa? Jatuh daripada mana ke mana? Blue line tu. Dari 2. 5 ke 2. 5 ke 2. So, jangan jawab dia Bila soalan transition, jawab dia N equal to 5. 2 and equal to 2. Okay, the red line. Siapa nak try? Red line daripada mana? 3, 2, 2. 3 ke 2. Bila mu jawab exam, mu jangan jawab 3. Kena royak N sama dengan 3, 2 and equal to 2. Kalau tulis 3, 2, 2, kosong markah. Dia tak uwi markah. Sebab dia tanya transition. Bereh. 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 Okay. B. Which of the above line has the shortest wavelength? Shortest wavelength. So tadi kita dah decide, kita baca daripada pertama ke belakang ni wavelength dia makin berkurang. Makin berkurang. Frekuensi makin bertambah. Delta E makin bertambah. So the shortest wavelength, the shortest wavelength according to the data is violet. Siapa paling shortest? Violet. Siapa Fana? Violet. Good. Pandai. Allah, alhamdulillah. Okay, now see the lowest frequency. Red. Frequency. Red. Apa dia asap nak ni? Red. Pandai. Oh, bagus. Find the energy release. Energy release. Energy release ni maksudnya the change of energy. Change of energy to produce violet line. Okay. So, masa ni lah kita nak guna list ni. Okay, kita ada data apa? Soalan tanya energy release. So, mean change of energy. So, change of energy kita ada nombor 2, nombor 3, nombor 5 dengan nombor 2, 3 dengan 5. Change of energy. Tapi, data apa yang kita ada? Data apa yang kita ada? Kita tahu apa ni? Wavelength. Nak violet. Kita tahu dia apa? Initial dengan final. Transition. Yes. Given transition. Transition is given. Sebab kita tahu dia jatuh daripada 6 ke level 2. Okay. So nak guna hak mana? Nombor berapa? Equation nombor berapa? 5. Nombor 5. Nombor 5. Pandai. Okay. So delta E sama dengan RH 1 over N initial daripada mana dia jatuh tolak dengan N final dari mana dia ke mana dia jatuh. Okay. So RH is 2.18 times 10 power of negative 18. Negative 18. Ok.
Okay, before this, you have to state the transition is from n equal to 6 to n equal to 2. Ini satu markah. Okay, so dia jatuh daripada mana? Inertia dia mana? 2 ke 6? Inertia dia. Dua. Inertia dia, dia jatuh daripada mana? 6. Bukan 2. 2 tu dia jatuh dah. 6. Dan 1 per 2 kuasa 2. Cekira. Tolong kirakan untuk saya. Pakai kalkulator lah. Kalkulator canggih-canggih tu. Sekali tekan ya boleh tekan. Mana? Saya nak tupah. Dapat negatif ke? Negatif 4. Ya, betul. Negatif 4 buah matematik. Memang kamu akan dapat negatif. Sebab ini besar tolak yang kecil. So, negatif 4.8. 4.8. 8.8 macam pelik je. 8.4. 4.844 darab 10 kuasa 19 ke negatif 19? Negatif 19. Joule. Unit dia joule eh, yang energi unit dia joule. Okey. Tulis nota sikit sini. Negatif ni simbol, sign, tanda, sign show, to show the electron release energy. Ha, negatif tu maksud dia elektron telah membebaskan haba. Bebas, release. Tu maksudnya dia hanyalah simbol. Okay, tulis nota sikit. Next calculation. No need to use negative. Maksudnya, untuk calculation seterusnya, kalau you katalah nak kira wavelength, kau jangan bawa negatif ni. Sebab negatif tu simbol. Jangan bawa negatif. Contoh eh. Contoh saya cerita. Okay, kau dah dapat data E ni. Lepas tu soalan suruh kira frekuensi. Bila you nak kira frekuensi ni, jangan letak negatif 4.8. Tak boleh. Kita kena letak 4.8 je lah. Negatif tu tinggal. Sebab negatif tu hanyalah simbol. Negatif tu hanyalah simbol. Okey, ada apa-apa nak tanya? Jawapan dia memang negatif situ. Okey, boleh. Saya pergi seterusnya. Ada masa sikit lagi. Okey, lagi. Okey. One of the line. One of the line in Balmer series. Jelas lagi nyata. Automatik kita tetakak dah. N sama dengan 2. Occurs at wavelength 656.3 nanometer. Okay, tengok tu. Dia bagi dalam unit nanometer. Calculate its frequency. So, kita dah ada wavelength.
wavelength dah ada. Suruh cari frekuensi. Nak guna equation nombor berapa? Ada wavelength di frekuensi. Empat. Nombor empat. Jelas lagi nyata. Nombor empat. Wavelength sama dengan C over frekuensi. Okay. So hati-hati kat sini. Wavelength dia bagi dalam 656.3. So you mesti darab 10 negatif 9. Sama dengan 3.000 darab 10 kuasa 8 bahagi dengan frekuensi. Ah, cepat kira berapa frekuensi. Sebab ni memang mudah dapat markah. Salahnya tekan kalkulator. Kalkulator salah. Berapa? 4.57. Good. Plus darab 10 kuasa 14. Hertz, unit mesti ada. Dalam ni tak nak letak unit tak apa ni, belakang ni Allah kali ni mesti ada unit. Kalau tidak kosong markah. Okay, so 1, 2, 3 markah. Okay, calculate the energy emitted. Okay, sekarang kita nak kira delta E. Okay, data yang kita ada. Okay, kita nak guna mana? 1, 2, 3, 4, 5 ni. Kat mana? Nak guna mana? Nombor? You nak delta E sekarang? 2. Nombor? 2. 3. Lagi? Ada jawapan lain? Either 2 or 3. 2. 2 atau 3. Either 2 or 3. Okay. So, kita ada pilihan 2 atau 3. Okay. Okay. Dua-dua boleh. Okay. Cuma, okay, saya nak jelaskan kat sini. Dua atau tiga, dua-dua boleh. Sebab sekarang kita ada data wavelength dan juga kita ada data frekuensi. Okay, kalau data yang nombor dua ni, kita akan guna frekuensi. Kalau yang nombor tiga ni, kita akan guna wavelength. Okay, saya bagi tahu pro and con. Okay, kalau nombor dua ni, probability you nak buat careless mistake akan jadi lebih tinggi. Sebab ini adalah data sekunder, kita panggil. Data yang kita dah kira. Ha, itu sekunder. Data yang ini, wavelength ni, ini data primer. Ini primer. Maksudnya data awal-awal yang dia bagi. So dekat sini, kalau you dah guna data sekunder, probability you nak salah yang kedua sangat tinggi berbanding you guna daripada data primer. Faham tak saya royak gapo? Yeah, we have two choice. Choice here, either equation number 2 or number 3. If we use equation number 2, actually the data for frequency is the secondary data. For the secondary data, so it will be higher to make it careless mistake compare when we use the primary data. Boleh Bennett? Can you understand it? Can you say again? So but it's not wrong either you want to use number 2 or number 3. It will give you the same answer. It will give you the same answer, but I just give you pro and con. Okay, so let's say I want to use the primary data. So the primary data, you tulis nota ni sikit. Ni nampak macam conteng-conteng ni.
Dua, tiga tu equation. Takut tak ingat pula kan. Okay, so I want to use the number 3, delta E equal to HC over lambda. So H is 6.63 times 10 power of negative 34 times with 3.00 times 10 power of 8 over 656.3 times 10 power of negative 9. Check here. Berapa? Berapa yang? Dapat 3.03. 3.031 darab 10. Berapa Hasrat? Kuasa negatif 9. Negatif 19 ke 19? 19. 19. Unit ada apa, Hasrat? Unit dia apa? Energi unit dia apa? Joule. Okay, so last sikit lagi. Determine the transition of electron involved. Transition, nak guna yang mana? So yang ini pun sama juga. You boleh guna untuk soalan ni nak cari transition. Either you guna nombor 5 atau nombor 6. Dua-dua boleh. So kalau nak guna nombor 5, so you akan guna secondary data, delta E. Kalau you nak guna nombor 6, you akan guna primary data iaitu 6.5, 6.3. So dua-dua dah sama. Okay, let's say saya nak guna 1 per lambda sama dengan RH 1 over N1 inertial square minus 1 over N2 square. Okay, so sama dengan, yang ni saya ke sini sebab tak muat. 1 per 656.3 darab 10 kuasa negatif 9. Okay, sama dengan 1.097 darab 10 kuasa 7. 1 per, okay, N1 dia paling kecil. So 2 kuasa 2 minus N yang daripada mana kita tak tahu. Ni N2. Okay, cekirakan untuk saya. Kita tahu dia daripada 2. Cari N ni je. Medium. Dapat apa? Ha? Ah, tak. Yang 1 per 2 per 2 tu. Dapat berapa? Tak. Nak tanya lah. Ya. Tanya. Okay. Yang setiap N initial dia kita tak tahu kan? Initial dia okay. Dia gini yang. Medium dapat 4.88. Dapat apa? 4.088.
Salah tu. Salah. Saya dapat 3. Let's say dia jatuh daripada, ni contoh eh. Kejap yang, kejap. Contoh dia jatuh daripada 3 ke 2. 3 ke 2. Kalau 3 ke 2, ini end initial, ini end final. Okay, tapi kalau dalam rumus 1, 2 ni, ini end 1, ini end 2. Sebab end 1 mesti sentiasa kecil. So kita tahu dia jatuh kedua. Macam mana saya tahu dia jatuh kedua? Macam mana kita tahu dia jatuh kedua? Macam mana kita tahu dia jatuh kedua? Palmer series. Sebab Palmer series. So kita tahu dia jatuh kedua. Tapi daripada mana dia jatuh tu? Kita tak tahu. Yang itu yang kita nak cari tu. Ha, ini sifir dia eh. Kalau inertia, dia jatuh daripada mana ke mana. So dalam wavelength, ini N1, ini N2. Okay. Okay. Berapa jawapan dia? Tekan-tekan tak dapat. 3. Yes, Aina Farisha betul. Dan so the transition. Transition. Sebab soalan tanya transition. Kalau you jawab sampai 3 ni, tak tak markup penuh lagi. N sama dengan 3 to N sama dengan 2. Baru dapat satu markah. Miss. Okay. It's done. Yes, Justin. How do I calculate this? How? How do I calculate this? I'm a little confused. Saya tak dengar. Macam mana nak kira? Dia tak tahu. Macam mana nak kira? Ya Allah. Macam mana nak kira? Macam mana nak kira ke macam mana nak ganti? Ha, lebih kurang lah tu kot. Ganti ni lah. Panjang gelombang 6.56. Ni dapat sini. Yang ini RH dah bagi. Macam mana nak kira satu kot? N1. Kalkulator. N1. Tak ni, saya dah tak dapat makan ni. N1 mesti lebih kecil daripada N2. Mesti tulis ni. N1 lebih kecil daripada N2. So N1 saya 2. N2 saya tak tahu. Okay, siapa tadi yang suara dia kuat sikit tu? Dia cakap apa? Tak tahu nak tekan kalkulator ke apa ni? Dia tak tahu nak tekan kalkulator macam mana. Justin, nanti awak tengok. Awak square root tak? Ya. Ada kuasa 2 kat sini. Awak square root tak? Ya. Ya, tak dapat eh. Kena belajar tekan kalkulator pula lah. 1 bahagi 656.3 eksponen negatif 9. Saya guna eksponen eh. Saya tak guna darab 10 negatif tu. So saya dapat ni. Okay, yang ini saya bahagi 1.097 kuasa 7. Saya dapat ni. Lepas tu ini bawa ke sini, saya tolak 1/4. Okay, so negative sign saya hilangkan sebab saya dah ni kan. Negatif answer dapat positif. 1/ answer dapat ini. Ni punca. Punca answer dapat 3. Yeay! Dapat 3. Medan ulang balik, medan baru nak, saya baru nak tangkap balik tadi. Saya sebab kan kalkulator saya ni tak canggih dengan kalkulator awak. Saya takut awak tak faham. Satu, saya buat satu-satu daripada empat. 1/ 656.3. Okey, biasanya student dia salah kat mana tau. Dia pergi buat darab 10 punca kuasa ni. Lepas tu dia lupa nak buat kurungan. Kalau awak nak guna darab 10 punca kuasa negatif 9 ni, kamu kena buat kurungan.
So saya tak nak guna kurungan tu, saya akan guna eksponen. Eksponen negatif 9. Eh, ada dua eh. Eksponen negatif 9. Kan korang guna darab 10, korang buat darab 10, punca kuasa ni kamu guna ni kan negatif 9. Yang ini kamu kena buat kurungan kalau nak guna rumus sin tu. Atau yang paling mudah guna eksponen. Sama dengan ni. Lepas tu ini saya nak bawa ke sebelah sini. So dia darab, saya kena bahagilah. Bahagi 1.097 eksponen 7. Dapat lagi jawapan. Okay, so sekarang ni saya nak bawa yang ini pula. Saya nak buka kurungan ni. Yang ini tambahkan positif. So bila saya bawa ke sini, saya akan jadi tolak 1/4. 2 kuasa 2 sama dengan 4. Okay, so ini ada negatif pula kat sini. So negatif ni saya bawa ke sini, dia akan jadi positif lah. Negatif answer dapat positif. Okay, so sekarang ni tinggal 1/4 ini dengan yang ini kan. So jadi 1/answer. Dapat 9. And then ada square root. Dapatlah 3. Kalau tak reti, buat sosor lah. Darab sosor. Eh, kelas tamat dah. Habis dah. Eh, ada kelas lain dah pulak ni. Cikgu marah lah mungkin. Praktis. Nanti video saya bagi. Eh, assalamualaikum. Jom kita balik. Ya, yeah, miss. Thank you, miss. Thank you, miss. Bye. Thank you. Thank you, miss. Nanti yang student baru nanti saya kontak. Dia ada kelas kan? Kau tak ada kelas? Left lah. Bye miss. Assalamualaikum. Bye. Bye Hasrat. Miss, sekejap. Lagi satu. Yang Alhid yeah. tu 1.097 darab 10.07. RH ni? Kau ke apa? Kalau nak guna hak ni, 1/lambda ni, RH dia 1.097. Oh. Alah. Nak kira delta E baru 2.18. Oh, patut. Salah. Okay. Question number 5. So, calculate the wavelength. Okay, dia nak wavelength in nanometer. So, bila dia dah bagi tahu dia dah stated in nanometer, so you need to give in nanometer lah. You kena convert data you ke dalam nanometer. And frequency of the fault line in the Lyman series. Okay, so fault line ni kita tahu garis keempat. Dia ada bagi tahu garis keempat dalam siri Lyman. So agak-agak dia jatuh daripada mana ke mana. Transition dia daripada mana ke mana. 4:1. Berapa yang? 4:1. 4:1. 4:1. 5:1. Betul lah. 4:5. The fault line. 4:5. 5. Okay, so kita tengok. Okay, let's assume this is a Lyman series. So, dia ada
the first line, second line, third line, fourth line. Okay, semalam saya ajar kat bawah ni, kalau tu tulis apa? Tulis nombor berapa dalam kes ni? Satu. Satu. Dia letak berapa? Dua. Dua, tiga, empat, lima. So ini garis keempat. Ini garis keempat. So garis keempat maksudnya dia daripada N equal to 5 to N equal to 1. Okay, siapa kat sini tak faham-faham juga belajar apa ni? Tak tahu mana dapat 5 tu. Faham. Tadi ada keliru kat mana yang jawab 4 tu? Okay, so our data now is the transition. So which one is the most suitable equation to calculate wavelength? Nak guna yang mana? Nak calculate wavelength? Nombor berapa? Kita ada transition. Soalan tanya wavelength. So, nak guna equation nombor berapa? Enam. Farah, nombor apa? Enam. Nombor enam. Yes, good. Bagus, nombor enam. So, satu per lambda equal to one, RH one over, so N satu kuasa dua tolak N dua kuasa dua, di mana N1 mesti lebih kecil daripada N2. Mesti lebih kecil daripada N2. Okay, so sekarang kita nak ganti. So 1 per lambda, we do not know. RH kita nak guna berapa? Berapa RH kita? 1.097. 0.97 darab dengan 10 kuasa 7. 1 per N1 mesti lebih kecil daripada N2. 1 berapa? N1 berapa? Tolak dengan 1 kuasa 1 bahagi dengan 5 kuasa 2. Okey, tolong kirakan untuk saya. Okey, kalau dalam bila tekan kalkulator, bila you nak buat darab 10 kuasa 7 ni, you tak boleh guna macam ni. 1 darab 10 kuasa 7. Dia jangan buat macam ni yang. Dia jangan buat macam ni. Kalau you nak buat macam ni, kamu kena buat kurungan. Faham tak? Dia faham. Satu, tengok saya buat ni. Dia kena buat satu eksponen tujuh. Satu eksponen tujuh. Yang ini tak perlu buat kurungan lah. Okay, satu eksponen tujuh. Okay, so dalam kes ni 1.097 eksponen tujuh. Okey, darab. Okey, darab kita buat kurungan 1 per 1 tolak 1 per 25. Okey, mana saya dapat 25 tu? Mana saya dapat 5 kuasa 2. Jelas. Okey, so saya dapat jawapan 10,000, bukan 10,000 tu, 10 juta. Okay, so sekarang ni saya nak bawa lambda ni. So bila saya bawa ke atas, 1 bahagi dengan answer. So 1 bahagi answer, saya dapat ni jawapan dia. Nampak jawapan saya? Nampak. Nampak. Semua tak? Sama. Puan. Yes, yes, Tan. Boleh,
Boleh ulang tak itu eksponen punya butang tak cari kat mana? Di here. Saya tak tahu kalkulator you kat mana. Yang ni. Kat sini yang. Ni. Okay, Puan, terima kasih. Okay. You jangan guna darab 10 punca kuasa 7. Dia tak dia akan masalah nanti masa pengira. Okay, so the answer is 9496 times 10 power of negative 8. The unit is nanometer. Right. Meter. Dekat sini meter lagi. Okay, sekarang dia nak nanometer. Semalam saya dah ajar convert. Macam mana? Darab ke bahagi? Darab kuasa 9. 10 kuasa darab. 9. So 1 eksponen 9. So kamu akan dapat jawapan dia ialah 94.96 darab, tak ada dah, nanometer. This is the final answer. Okay. Sama tak jawapan? Sama. Okay. Ada apa-apa nak tanya lagi? Soalan chapter ni mudah tau. Yang masalahnya tak lulus ialah salah tekan kalkulator. Itu je. Okay, now we want to calculate frequency. Okay, so sekarang kita dah dapat jawapan yang ni. Kita nak calculate frequency. Okay, frequency nak guna rumus yang mana pula? Nombor berapa? Nombor empat. Kita tengok nombor empat. Betul tak? Okay, nombor empat. Yes. So, lambda equal to C over V. Okay. So, bila you nak guna rumus ini, lambda yang kita nak guna ni mestilah dalam meter. Sebab speed of light kita, unit dia meter. Kamu jangan guna yang nanometer pula. Tapi kenapa kita kena letak nanometer? Kenapa kita kena cari nanometer? Soalan minta nanometer. Okay, soalan minta nanometer, so kita kena bagi nanometer. But in the next calculation, you still have to use meter because our speed of light in meter. So 9496 times 10 power of negative 8 equal to 3.0 times 10 power of 8 over V. So V equal to 9.496 times exponent negative 8. Okay. Oh, saya salah. Okay, saya mulakan semula. 3 exponent 8 divide 9.496 exponent negative 8. So you will get the answer is 3.16 times 10 power of negative 19. Is it true? Negative 19? Saya salah kira ke? Saya tengok. Nur Farah Nabila, betul ke saya kira tu? Bukan kuasa 10 kuasa 15 ke? 10 kuasa 15. Okey, kita tengok sekali lagi. Oh, 15. Saya salah tengok. Okey, betul-betul. 15. Okey, thank you. Okey. Okey, yang ini semua orang sama? 10 kuasa 15. Sama. Sama. Okay, what is the unit of frequency? Madam, positif 15. Positif? Positif.
Okay, thank you. Dah petang-petang ni. Apa lah semua benda. Okay. The unit is Hertz. Paling mudah Hertz ataupun per second. Okay, it's done for number 5A. Okay, now we continue with the B. Okay, sekarang dia tanya the second line in the past tense series. So, sama juga kaedah dia buat. Okay, sketch. Okay, dia nak dua je. So, this is one, two. Okay, yang bawah berapa? Past tense yang keberapa? Tiga. Okay, so this one? Four, five. So, we want the second line. So, the transition is from N equal to 5 to N equal to 3. That is the transition. This actually one mark. This is actually one mark. Okay, so how to calculate 1 over lambda equal to RH 1 over N1 squared minus 1 over N2 squared and 1 less than N2. Okay, 1 over lambda, our lambda is, we do not know, RH 1.097 times 10 power of 7, 1 over, okay, yang paling kecil 3, 3 kuasa 2 minus 1 over 5 kuasa 2. Kalau inertia final, siapa inertia? 3. Lima. Farah Dayana. Kalau inertia 5. Kalau inertia 5, final dia 3. Tapi dalam kes ni dia nak N1 mesti lebih kecil daripada N2. So ini 3 paling kecil, 5 paling besar. Okay. So let's calculate. 1.282. 1.282. Darab 10. Negatif 6. Negatif? 6. 6. Okay. Okay. Sama dengan berapa nanometer? Darab 10 kuasa 9. Kalkulator ni tak nak kerja sama dengan saya hari ni. Dapat apa yang? 1.282 nanometer. Okay. Now, so sekarang kita nak kira frekuensi sama dengan C over V. Okay, so 1.282 times 10 power of negative 6 equal to 3.0 times 10 power of 8 over V. So V equal to, okay, 3 divide 1.282 negative 6. So 2.34 darab 10 negatif, positif 14. Saya dapat 14, betul? Okay, it's done. Okay, ada apa-apa nak tanya? Pengiraan ini je. Sebelum saya masuk ionization energy.